Yo, who the hell chooses art, bro? Default to default. Switch lah. Okay. Watch easy, more or medium lah, medium. Yo, turun tua. Maybe easy lah. Turun tua. What? Mana? Mana? Padui. Watch tape. Oh my god. Oi, oh no. October 27. Eh, lihat dulu ni. Jam sing. Eh, aku ni lihat yo. Lihat dulu intronya, intronya. Kamu lihatlah supaya biasa aku lihat yo. Hello. Eh, Thanos ya, Her. Chill share ya. Oh, Radio Tower, nice ne. Thanos. Kamu lihat. Oh, we can walk ya. Siska, kemana nih? Find Radio Tower jadi. Ikut aku ke belakang. Ikut aku. Oh, aku tunggu aku. Shit. Mas punya skin lagi bijak babi. Oi, palu. Oi, mana? Oi, nampung ku hilang. Oi, sini. Apa? Mana Watch Tower ni ya? Atau ada fire tu? Oh, ini ada error ah. Ini apa? Oh, ada error, ada error. Error. Shit, belakangnya, belakang. Ada di belakang. Eh, dia orang mana? Okay. Eh, mana sekali belakang? Dekat je si Musa. Ini aku tak pernah semua, sah. Oi, Mus ke tempat siapa belakang tu? Ah! Siapa lagi? Oi, sini wah. Ni, ni, ni. Button, ada button. Ni. Aras Mus. Oh, shit. Mas, okay. Mas, tunggu mas. Dang it. Takut ke? There's no power. Surely there are other powers nearby. Yo, yeah, so cari. Jangan kamu berdiri. Oh, but. No power. Surely there are other power sources nearby. Power sources nearby. Oh, tidak ada power. Bah, kami semua tidak separate kah? Bapak mikir. Okay. Ada apa tu sana? Bah, sana. Coba. Para api kah? Oh. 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 Baik takut ke? Motherfucker. Alam papa ba. Takut ke ya? Yeay, lampung tadi. Nasib je ada backbing. Eh, kau buka lampu semua. Ah? Hey. Backbing siapa? Diri lagi ah. Tunggu ada macam berijak baru aku buka. Gila, aku buka terus eh. Paling ada tu dari arah screen kau. Oh ya, sama. Paling ku bastard. Apa ni? Apa ni? Enak power supply. Ni generator. Alah, this requires gas. Oh my god. Where's the gas? I don't know where's the gas. Tak api lagi ya. Bang, tapi tu sini. Kami tu sini. Aduh. Bang, jangan aku dengan kau aja. Berhenti lo. Sama samalah. Go. Kenapa kadang flash tak tutup? Endang itu. Base battery lah. Power bank mah bawa. Baik takut ke? Get someone. Hey, come on man. Oh, yang kau terang. Eh, bunyi siapa tu? Bunyi rumput dah. Palu, apa? Apa kan ni lagun? Something in the way. Something in the way nya tadi. Palu, Batman. Mana gas ni? Ni nak minyak lah. Eh bukan. Mana kan? Cuma lagi punya skin bayi minyaknya. Ya Allah. Siapa teriak tu? Nina, yo yo sini. Radio. Si Mus takut tak? Aku tidak. Okay. Mus nampak takut tak? Ni, generator. Pun sama aja. Tapi ni ada minyak. Aloi. Come here, yeah. Mus, belakangmu Mus. Mus, belakangmu yo. Ni generator. Tapi minyak nada. Tu lagi ada aero sana, dekatlah. Kan tadi kita. Kan eh, different.
Si Mus jadi ekor. Malah jures. Jadi lampu taram yo. Ngam. Aku takut yo pala. Sama yo aku turunkan musiknya terus ya. Pas ada tadi suara. Aku dah mit aku kosongkan ya volume ku. Nak mau melete. Ini back to where? Ni. Ya Allah. Eh dan tu pala ya dan tu pala ya dan tu pala ya dan tu dan tu dan tu dan tu dan tu. Ada tu di sana tu. Palu, ada tu di sana. Mana kamu? Tunggu aja dulu kau jalan. Kau mana? Oi, palu. Aku telah tampau. Bah. Tampau laju punya aku tak. Jalan. Palu. Aku cari kamu. Tiap hari aku tak. Eh? Balik semula. Apa tadi ni? Wait, what? Faris mana? Should be here, Bagas lah. Cuba pacar lah, cari. Ranger. Mana? Guess. Bahir, kau semua aku her. Ah. Aku pun takut ya. Mana si Faris? Faris. Tanta yo. Mati kali si Faris. Mati kali kena ambil. Kata pok. Palu, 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 palu. Res, mana kau? Oi Res. Ni aku dah tahu. Gila berani. Oi mana kamu? Ai ni dah belakang aku astaga. Ni belakang mu. Ni kami jadi kongmu ni. This generator has no fuel. Let's check out the area. Okay, sama mesti di situ. Makrina, Mes Kombel kanan ya. Kau ke sana ya. Aku mati. Palat. Palat. Sini sini sini. Palat. Kami tu puas juga pale bata. Ada. Budo. Pale. Palo mas. Kenapa kata dia? Aku. Dia. Saya enggak mau ini. Pale gimana? Mana kamu? Pale kajut ke? Pale ya bijap ya. Apa ke? Mas Paris ah. Pares, dah kira suaranya teh. Oi, Res. Tahu ya, tahu. Tahu bah. We go there. Pandakan yo, tempat mu Res. Berani Pares ah. Kau mana dah her? Itu mata. Di belakang mu. Bodoi. Aku kepala ini yo. Aku kepala ini yo, Res. Ada saudara screen mu dah her. Aku ada yo tadi. Nampak butuh he. Aku baru tadi apa lu ya? Palu. Mana kan Pares ni? Res, cuba tanda ya stop Res tempatnya. Mana kan toh? Mana kan? Res, kau depan, aku depan muka. Oh my god, bunyi apa lagi tu? Her, tunggu her. Aku takut yo. Oi, tunggu aku. Ale. Apa pula lagi mana kan? Tunggu her, stop. Stop, remote kau habis bateri. Sabar. Bodoi. Let's go. Jaga kau. Oi, sabar. Sabar. Belum jalan sabar aku. Oi, bayi. Kajap. Oi, jaga kau ya. Kau pun sama takut nih, kajap. Bodoh. Pompek. Bye-bye. See you in the lobby. Paldoi. Bah, ke mana? Okay, let's go. Bah, jalan. Gila, sampai lagi habis bateri ah. Pal, warning. Res, mana kan kau? Mana kan spoiler sana? Di lobby kali ya. Lobby apa? Ada je aku dalam game. Woi, sabar. Oh, dah pi ah. Stop. Bawa mana kok? Tu dah pi ah. Oh my god, apa lagi tu? Bahasa apa? Jangan tahu guys. Semua lah. Aku demo dah. Aina, guess. Ni sini ah, guess. Ba. I can serve up so many terror. Okay, collect gas sudah. Okay, guess sudah. Ada lagi barang.
Oh shit. Oh my god. Oh my god. What happened? What's happening? What's happening? Malas aku melihat. What happened? Ani dah spawn sana. Gila lah. Ani jual. Confirm Paris kan? Kejap. Aku sudah ambil gas. So we just need to find the generator balik. Sana ya. Okay. Aero. Oh, Aero tu bagi hint tu. Astaga. Hey, tunggu. Tunggu. Let's go, let's go, let's go. Let's go, let's go, let's go. Woi tunggu baik kan leh, siapa bang? Bye bye Air. Bye bye. Ops. Baik, kau sama je jadi kur. Baik ni cakap ya. Sempat dia tak? Oh ya, balik. Takut aku tadi. Sama yo. Gila, cuma boleh lari ya. Paling, orang dua ni paling andal lah. Alah. Nah. Sedia tu mata. Kenapa? Pale. Si. Bawa mana? Turn on generator. Mana kan? Sini. Need more, yo. Need more. There's no power. Oh. Aku ada gas. Aku ada gas, yo. Ah, pakai lah. There's no power. Surely there are other power sources nearby. What? Generator is already running. Yeah. Oh, tu lah. Ni Oreo. Okay. Roger. Yo. Ambil. Ngapa aku test tak ah? Boh. Aku. Ni pintu ah. Pintu ah. Yo, pintu apa tu? Buka pintu. What the fuck? Jump scare. Mana? Woah. Yo, tunggu. Stop. Yo, stop. Pale, beri aku ya. Baik, yang ketawa. Kau kan tu mus ketawa tu. Hah? Ya Allah, shit. Oh my god. Berapa mas? Oh, it's lake. Ada lake. Ada apa lagi tu? Oh, bot. Ada. Tu apa lagi tu? Mana ni? Ah, ni ada sini. Ni ada sini ya. Mana? Don't need to swim. Barulah belakang muris, belakang ada orang. Kau ber. Bah, KS tu ke mana? Generator lain ni. Tu nak? 5 generator ya. Oh, 5. Wow, level up. Shit, something ada air. Something in the way. Tu, ada air lah sana, ujung lah. Oh, man. Kan terbangun aku deh, ya. Takut ke? Ramai ya. Es kemana kok? Ni arah tu sekarang. Let's see arah arrow tu. Ada ya pinpoint. Pinpoint lagi ya, pinpoint. Okay, dah kamu kata dulu, aku check barang jap. Yeah. Cemberani saja. Macam si tai. Palata. Tai. Very si tai ya yo. Dia sudah 3 lagi. Bukan dah jauh tempat nenek. Benar. I think pasal kami easy bye, tan dah banyak kena kacau ni. Kalau yeah. Hard maybe banyak antunya. Kau berani kan Mas main seorang? Aweh. Ya Allah. Nadalah. Weh, berani jap. Mana? Mana kau? Mak pack down Mas. Oi, mana dia? Mana? Oi, mana kau? Ah, bawa.
Manas pares. Betapa dia. Confirm. Bodoy. Ada. What's that sound? Kenapa? Kenapa? Kenapa ya? Ada bunyi tadi. Ayo nanti. Oh, dua lagi. Dua lagi, bah. Need to find more generators. Aku udah paham, eh. Aku pikir. Tuh, nah, arrow yang sana. Arrow yang sana. Bah. Bunyi apa kan, toh? Oke. Okay. Woi, jump, mas. Jump, mas. Jump. Ini ada spalis, kan? Nanti, lo. Bah, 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 jalan. Mas, tunggu, mas. Mana nggak manage? Mana nggak berjalan, bah? Kenapa spalis ke kanan, toh? Entah, ya. Ikut bunyinya. Oh, bunyi. Oi, oi, sama-sama. Oh, wow. Kok bunyi? Bak, fokus ikut Faris yang paling dekat. Aku ke Faris ya. On the right tuh. Sini tuh. Nina. Nina. Nina, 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 Nina. Mana? Oke, dah. Ah, apa kata? Mana tuh? Alam, tutup. Mana yo, kamu buka balik. Aku buka balik ah. Mana kamu? Mana kamu? Ya. Never mind, hilang. Oh my god. Mas, tunggu, mas. There's a ghost nih. Baba. Paloy, paloy, mas. Baik kok. I know where the ghost is. Paloy bikin hampir ya? Predictable. Paloy berdiri ya. Terabangnya. Gila ya, terabang ya. Yan. Woi, jangan dimengerti. Kalau kamu dekat sama ya. Kalau kamu dapat apa terabang. Ya. One final generator. Jujur, jujur, jujur. Baba, aku tu, kesmas. Tu di belakang, di belakang, di belakang. Baik kau mas. Asta, di belakang, melompat-lompat ke pocong. Belakang. Lompat, si kata lompat. Oh, oh. Mas, coklat belakangmu mas. Astaku. Ya Allah, laju ya jalan, laju jalan. Takut ke? Kejap deh, takut ke? Subhanallah. Mas, mana kan lagi? Sayi. Apa tu? Peres mana? Peres. Belakang. Oke. Okay. Woi, jalan mas, jin tokonya belakang lagi. Topon. Shit. Apa lagi bunyi tuh? Aku mana pasang ya bunyi? Apa? Pasang bunyi? Pasang. Aku dah, aku mutekan TV ku. Gila, boring juga. Oh. Takut ke ya, gila sumpah. Ah, ni sudah aku takut. Nina, paling rumah lagi ni. Ah, mana fuck. Oh my god. Oh my god, I don't like this. Mas, mana teman-teman? Assalamualaikum. Hello. Bah. Bah, aku tu masuk lah yang wah, terus tak bah. Bah, kenapa dua orang masuk lah ni? Okay, let's go back to the radio tower. Ya Allah, dantu. Ya Allah, dantu dapat, dantu dapat, dantu. Eh, blocking eh. Oh, itu bah. Tidak ada kenapa. Tuna, laju. Let's go to the radio tower. Ada mas, bahan mas. Nada, nada. Survival, mas, survival, kajap. Survival ni. I'm going to mas, run for my life. Mas, I'm going to run for my life. Woi, bawas, jalan mas. Palui. Bapa res, bapa kau stopkan. Woi res. Boleh guys. Oh, mas, dapat mas. Sabar, ada tu dia. Tuh dah. Es, jangan kau belakang sekali es. Get semut. Oh. Siapa sakit dah atas? Mesti belakang. Oi, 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 her aku belakang. Dai. Pale sakit leher aku pale. Pale bantuan. Biar kau mau snack kolesterol, bro.
Get semut. Siapa di belakang akan ditarik. Kau kamu belakang kuan. Kau belakang kuan. Oh yo. Si Fares mana kan? Ikut sih sebelakang semua. Shit, shit. Oh. Hey! Ada. Ada. Belum beri jam. Eh, ode. Lu mau beri jam. Tapi di mute. Tapi di mute. Kencang eh. Kencang. Tapi di mute. Oh yo, Evitan kalau yang pasal part yang itu kamu stop lah. Karakter kamu jalan lah. Aku takut. Ode. Okay, let's go. Alright. Woi, kemana nih? Hello. Apakah? Can anyone hear me? Apakah? Bagaimana ini? Hey, sabar, little toy, lihat. Woi, mana kamu? I'm not okay. Tengok kamu mau. I've been lost in this place for weeks, looking for these generators. Can you call for help? Hello. Then, what's next? Hello? Hello? Can you still hear me? Hello? Patus ya. Oh, it's a simple creative game. Thank you for playing. Oh my god. Padahal yang kasut kures budo. Sobra senang. Kedep ya. Thank you for playing. Okay. I think kalau kami main hard tadi ya. Lagi yang dulu lagi apa? Chaotic. Lagi intense. Yes. Yeah. Okay, lobby.